Dara kopi. Kau dah tahu je. Amla, benda ni perlu korang. Yeah, oh yeah. Segera saja. Tasar, si tasar. Suami kita.
Kita ke mata. Sekarang udah. Cucino. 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 Yep.
problem. Dirmena, te žinau. Thank you.
dengan Vas-y. T'es là de où? Sisi kat atas, sisi kat atas, biar lah. Tak pernah kau belajar si biji min. Na cuci arup dia nak purna. Bis puja. Jangan sakit. ¿Tú crees que ya soy? ¡Mam!
mina pan. Gozo gozo mina hi garjan. Yura da nar kan kai hanya boya. Mm-hmm.
Mimi sekarang. Hai. Melamat dulu. Lur sih. Alur sih. Alde lur. Melati gore. Aduh, dia. Ama ini aku tu. Ini ama tu. Jangan tu. Ama. Utama kalam dia yo. Am gug. Ini dia yo la kalam. Ni aku ama. Aduh, sih. Jangan. Masuk ni aku. I was so beautiful. Nak kucing rasin dok. Hari ini aku kucing rasin. Aku cuma rasin ke open. Ya tak kira ada pelukan nak kucing. Tidak rasanya. Nana. Aku suka. Melaju. Ada aku sedaya, ya kan? Alu lo, apa ni ni bu? Terus. Yeah. I'm going to go to the house. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
뭐라? 가랑거리냐 가랑거리랑 부서 있냐? 뭐라 했다 못한? 뭐라? 가랑거리야. 너 깡공님을 쓰지 않아 갈래 이수로. 이제 뭐라? 가랑거리랑 지금 이거 화냈다 못한? 내 후. 아니요. 헤이지 아저라. 소개는 왜 울려나고? 왜 무슨 말 가르쳐 주네? 그래. 하나.
Kalau terbakar jangan lama. Kalau terus berdua. Let us tell us. The other day, go on, come on. Oh, my gosh, what are you? I didn't see looking at you. Look at my son, sweet. Look at you here. La cuña de mi urcia eso. No, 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 oye, mi leche. No, tú juro ahora eso. Thank you.
I'm going to go to the hospital.